Eksklusif Gembara Amal di Melaka kali ini merupakan satu sejarah kerana mendapat sokongan kuat hampir 300 peserta dari Singapura dan Malaysia yang terdiri daripada Persatuan Motosikal Berkuasa Tinggi Malaysia dan Singapura serta beberapa pertubuhan lain termasuk daripada Kerajaan Negeri Melaka. Kejayaan Eksklusif Gembara Amal di Melaka kali ini dianggap berjaya mencapai matlamatnya di mana program amal ini dapat menggabungkan 3 persatuan kebajikan seperti Rumah Anak-Anak Harapan, Warga Emas dan 11 buah keluarga daif yang diraikan di Pusat Aktiviti Warga Emas di Bukit Pulau Melaka. Kita mengucapkan banyak terima kasih kepada kumpulan eksklusif Gembara Amal daripada Singapura yang telah datang ke negeri Melaka dan telah memilih Melaka untuk satu destinasi untuk mereka beramal, iaitu rumah warga tua di Bukit Pulau ini. Jadi bagi saya, kita bersedialah kalau orang nak buat beramal di Melaka, dan secara tidak langsung juga ia menggalakkan pelancongan, pelancong-pelancong datang ke Melaka. Jadi bagi saya, kita sentiasa bersedia setiap masa. Tak silap saya, program ni telah diwujudkan sejak tahun 2009. Dalam masa saya jadi Datuk Bandaraya Melaka, kita dah buat benda ni. Dan ni dia ulang semula balik tahun ini. Dan hari ini saya diminta mewakili Setiausaha Kerajaan Negeri Melaka bagi merasmikan program pada hari ini. Antara aktiviti yang dijalankan di Pusat Aktiviti Warga Emas ini ialah kutipan derma kilat oleh peserta eksklusif Gembara Amal untuk memberi sumbangan kepada yang memerlukan dan pelbagai aktiviti yang disusun bagi meraihkan Warga Emas, Persatuan Anak-Anak Harapan dan Keluarga Daif seperti aktiviti senam robik, acara memotong kek sempena Hari Ibu dan Hari Bapa. And here, we can got a chance to visit all the old folks here. And at the same time, you know, we can know how they are living here. Okay, and for this, we will bring back to Singapore to let all my Singapore friends know that how meaningful to be a bikers and do a charity here. Apa yang diharapkan oleh peserta eksklusif Gembara Amal ini ialah program amal ini dapat diteruskan di masa akan datang serta sokongan oleh Kerajaan Malaysia, khususnya Kerajaan Negeri, amat diperlukan bagi melancarkan program amal ini di masa hadapan selain merapatkan hubungan dua buah negara iaitu Singapura dan Malaysia sebagai sebuah komuniti ASEAN dan sekaligus dapat mempromosikan pelancongan di Malaysia.